Pak, ini pula perkembangan banjir di Sabah. Setakat 8 pagi tadi, jumlah penduduk terjejas ditempatkan di PPS di tiga daerah meningkat 951 orang daripada 310 buah keluarga. Menurut kenyataan Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sabah, ia melibatkan 782 penduduk di Kota Marudu, 145 penduduk di Pitas dan 24 orang di Beaufort. Di Kota Marudu, penduduk terjejas ditempatkan di 4 PPS iaitu PPS Dewan Kampung Asin-Asin, SMK Tandik, SK Advan Damai dan SK Teritipan. Manakala di Pitas, 3 PPS beroperasi iaitu PPS Dewan Kampung Kusilat, SK Salim Podol dan PPS SK Pekan 2. Jumlah penduduk terjejas di PPS Dewan DSP Muhammad Don Banir, Beaufort pula tidak berubah seperti semalam melibatkan 9 keluarga. Sebanyak 79 kampung dilaporkan terjejas di ketiga-tiga daerah berkenaan selain 5 kampung Tongod yang tidak melibatkan pembukaan PPS.